itu masalahnya sekarang ni adalah tak ramai anak lelaki yang minat untuk mengambil kursus atau ijazah yang tinggi lah, yang diperlukan dalam perkhidmatan kerajaan. Ya, nampaknya wanita lebih menyerlah dalam hal ini, kerana ini terbit daripada jumlah penuntut wanita di universiti yang sekarang ni dijangkakan lebih kurang 70% daripada jumlah penuntut universiti. Jadi mereka inilah yang mempunyai ijazah, mereka inilah yang akan mempunyai ilmu yang diperlukan untuk perkhidmatan awam, dan selalunya mereka inilah yang akan diserapkan dalam perkhidmatan awam. Tapi penuntut lelaki dia kurang minat untuk mengambil ijazah ataupun pendidikan yang lebih tinggi. Tapi dalam perkhidmatan kerajaan kita perlukan keseimbangan juga. Tak boleh apa ni terlalu ramai wanita atau terlalu ramai lelaki. Dia kena harus seimbang. Fenomena ini pun telah berlaku di sekolah-sekolah, di mana di kebanyakan sekolah, ya, bukan saja di kawasan Pulai tapi di kawasan lain pun lebih kurang 70% hingga 80% daripada guru-guru di sekolah-sekolah kebangsaan sekarang ini adalah terdiri daripada wanita. Jadi ini juga memberi ketidakseimbangan, ini juga memberikan masalah kepada menjana role model kepada anak-anak murid, terutama anak murid lelaki. Di mana selalunya anak murid lelaki diberikan dorongan lebih untuk berjaya dalam bidang-bidang yang tertentu. Jadi kalau role model dia, kalau kita banyak sangat guru wanita dalam sekolah, sistem sekolah kebangsaan, tapi mereka kerana perbezaan jantina mereka tidak dapat menjadi role model kepada anak lelaki. Jadi ini juga boleh menyebabkan pelbagai bidang seperti sukan, ya, dan juga pekerjaan yang lebih mirip pada lelaki ini kurang, ya, minat di kalangan anak-anak kita di sekolah kebangsaan. Tak, kalau kita nak letak kuota pun, tapi kita tidak harus sacrifice dia punya quality kerana kita nak memenuhi kuantiti, ya. Pasal apa yang kita nak adalah kecemerlangan anak-anak kita, kecemerlangan sekolah kebangsaan kita, dan juga berhasil dengan kecemerlangan anak-anak kita.